Hampir 500 guru yang bakal bersara tahun ini di Melaka bakal menerima insentif RM500 daripada kerajaan negeri. Keputusan yang diumumkan Ketua Menteri sebagai menghargai tempoh perkhidmatan warga pendidik di negeri itu. Sumbangan bakal diserahkan secara tunai oleh wakil rakyat di peringkat DUN. Perkhidmatan mereka yang telah mereka sumbangkan di dalam arena pendidikan ini. Jadi saya cuma terfikir demikian kerana bila saya tanya tadi apa yang kita beri untuk tanda terima kasih pada guru ini, sekeping sijil dan juga satu plak. Jadi saya ingat bagi buah tanganlah sepenuh hari raya yang bakal menjelang ini. Jadi semua guru yang bersara sama ada pilihan ataupun secara tetap ya, layak menerima imbuhan tersebut sebelum hari raya dan disampaikan di peringkat Dewan Undangan Negeri oleh wakil rakyat masing-masing. Beliau menyatakan demikian selepas merasmikan sambutan Hari Guru peringkat negeri di Dewan Suri Negeri Air Keroh Melaka. Pada majlis ini, empat pesara guru dinobatkan sebagai tokoh Guru Melaka 2017. Masing-masing Dr. Rosna Naini Sulaiman, 62 tahun, Subuh Maksum, 63 tahun, Kamarudin Abdullah, 73 tahun dan Osman Rejab, 71 tahun.